Alah, makanlah elok-elok. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang lagi lah ke channel saya. Hari ini cerita hari ni berapa hari bulan? Hari ni hari Khamis. Yang tu saya tahu. Berapa hari bulan? Sat-sat saya tengok. Okey. Hari ini 8 September. Pukul 12 tengah hari. Balik kampung, cuti sekolah. Dah balik cuti sekolah ni, dok kata nak pergi mengai kat Timah Taso. Lepas tu pagi tadi hujan lebat. Kebanyakan masa lah dia akan jadi ayam dari kelabu ataupun keruh. Dia tak boleh mengai. Oleh itu kita akan mai, kita akan pi lah, bukan mai, kita akan pi Kuala Kedah. Daripada Perlis ni sejam 20 minit daripada Perlis nak pi try Kuala Kedah sport fishing. Kuala ayam masin, kita pi try sana tengok. Pokok lah dia buat ikan bakar lah malam ni. Alamak, tak ada cukup lah. Kejambang dia nak. Okey, lagi kita dalam setengah perjalanan lah. Dalam 20 minit lagi. Lagi kena pergi cari umpan udang kopek tengok. Udang kopek. Tak tahu lah teknik apa dia pakai kot ni. Pokok lah kita try semua teknik. Tengok casting ke, heret, pelampung. Umpan udang hidup dia kata, dia telefon dia apa. Dia kata hari ni buka dan umpan udang hidup ada di sana. Udang kopek lah kita kena beli dekat market. Market dekat Pekan Air Hitam. Jom saya kita tengok. Kita pergi beli umpan tu. Saya kena berhenti beli umpan Pekan Air Hitam. Tak sampai lagi, jauh lagi. Pekan Pak Mobil Fadi. Kuning-kuning dah. Jadual tak sama. Baik, kata 20 minit lagi. Nanti kita berhenti cari umpan. Okey, dah sampai dah pun. Sejam 20 minit. Okey, kau main umpan. Coba. Station bag bongai umpan dan beli Allah dan beli kat SK banyak sangat pula lah. Dia pun Kuala Kedah sport fishing. Jauh main. Tangan penuh. Tak buat apa. Kuala Kedah sport fishing, Mukim Kubang Rotan, Kuala Kedah, Kedah Darul Aman. Pak Non ikut okey dia. Email kau dah. Kuala Kedah SF Gmail. Facebook pun ada. Kuala Kedah Sport Fishing lah. Official lah. Jom kita masuk tengok. Belana. Kira macam mana? Macam 60. Macam 60 hari kena deposit kah? Ya, ada di. Okey. 5 jam. Thank you.
depan Belanak saja kah? Belum, kedai depan. Oh, kedai depan. Kedai depan. Ke mana? Oh, tu ada. Udang beli 5 ekor. Belanak beli 5 ekor. Satu tu angkut. Sorry, sangat deh. Ah, udang hidup bang. Ah, 5 ekor. Belah ada ah? Alah kena patah boleh ambil balang ah. Itu ah. Ah. Asal saya ambil balang. Tengok. Okey. 5 ekor. Ah, 5 ekor. Teknik apa yang paling menjadi kat sini? Ni ya, dia dah hari-hari tau, hari makan pelampung, dia makan pelampung. Kasih makan enggak? Tapi tu lah kasih kena beli lom kata. Beli piah 5 ekor, sehari kukuk lah nak pakai pelampung kan. Haa, 5 ekor apa-apa dik? 4 ringgit eh. Mendam. Mendam ah. Banyak orang ajak orang. Buat dengan botol mah. Kena tengok depa pun stero kan. Ha. Ha. Tapi ni pun tak stero. Dia tu paling malas dia tu. Ah, dia casting ah, dia casting lu. Okey. 5 ekor. Bang dia. Oi ayat biru lah. Tak mau pun. Bot. Ha? Dua. Try bottom pula. Kain orang berputui tu. Tu ada kain orang dalam mulut dia.
apa pun tak tahu. Ah, bottom. Oh, bottom. Bottom pun dia agak, casting pun dia agak. Dua boleh, dua dalam satu. Ya? Ikan kapu kak bang? Kapu kak? Hybrid kak? Memang meriah. Apa? Petang-petang. Bertepi dengan Kuala. Kerana Kuala, Kuala Kedah. Masih menanti lagi ikan kedua. Pasti. Hilang apa? Woi. Hilang. Ah. Okey. Oi. Ambil. Runtun lah sekali. No. Mana runtun pun. Tapi belah sana, pelampung korang lah pakai. Sebenarnya ada casting dengan bottom saja. Yalah kot ni, kolam dia mana dalam macam ni? Kolam dia pelampung setengah depan saja. Ini bottom korang lah. Oh tu. Alah, makanlah elok-elok. Wah, ada.
Ha? Boleh cakap lagi? Ha? Kenapa? Ni, jenah. Ada jual pelampung. Ini apa tu? Lampu bang kat depan. Ada no. Abang tengok-tengok sat bang lah. Okey tu beli 2 ekor. Ah, lampu pelampung ada jual tak? Kala apa adik? Ah, dua-dua mai. Apa adik eh? Okey. Okey, baik. Terima kasih. Oh, ada lagi terang je dah. Okey, baik. Terima kasih. Oh, tu boleh eh? Tu boleh dah? Oh, dia malam baru nak makan kot. Malam baru nak makan. Lampu saya ada mana atas. Beli lampu. Oh, lampu 3 biji tu. Beli lampu lama kot. Bukan, baru beli. Baru beli tadi. Oh, mungkin. Wah, aduh, dia dimelak. Dia maksud dia mendalam. Biasalah bang. Dia dapur baru ni kan. Dia api dia kuat tau. Ah, api dapur lama, lama-lama tersumbat merata. Nak masak dia lambat kerja. Bumbu pias sekali. Tengok tu. 3 biji. Apa macam tu lah. Mah pun. Bos sekali lah bang. Bos sekali semua. Berkala-kala lah. Kita tengok. Dua ekor dah. Pupuk boleh tambah.